TV KPM. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan jamiil uh, musyahidin wa syukran aidan li ida'atil Didik TV. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum min jadid ila barnamish Tariq ila Najah SPM 2020. Kaifa halukum jami'an? Udu'ukum bisalama, uh, sihatah wal afiyatah. Qala Allahu Taala, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm faridatan ala kulli muslim. Yang bermaksud tuntut ilmu ini adalah satu kewajipan bagi kita sebagai seorang Islam. Al-yawm sanata'allam bil Madah Tasawur fil Islam. Hari ini kita akan belajar subjek Tasawur Islam. Tapi sebelum tu, kawan-kawan kita, jom sama-sama kita tepati SOP kita, jaga penjarakan fizikal kita cuci tangan kita sentiasa dan kita sentiasa memakai face mask nak pergi ke mana pun dan jangan cakap kuat-kuat sangat nanti tersembur dekat kawan sebelah. Alright. Korang semua mesti nak tahu kan hari ini kita bersama dengan siapa? Ustaz ke, ustazah ke, teacher ke? Alright, korang mesti nak tahu. Jom kita saksikan. Tariq Ilan Najah SPM Ishrin Ishrin. marhaba ustazah. Hari Marhabang, ini kita bersama dengan ustazah Nur Diana. Apa khabar ustazah? Baik alhamdulillah. Ustazah uh, dengar yang daripada jauh ustazah. Daripada mana betul, tu? Betul betul dari Aiman. Jauh dekat Hulu sana tu. Hulu. Ya ha bersebelahan <laughs> dengan Baling Kedah mm -hmm. dan juga bersebelahan dengan uh, Betong Thailand. Mm -hmm. mm. MRSM Pengkalan, Pengkalan Hulu. Hulu yeah. walaupun jauh non di sana tapi pelajar-pelajarnya cerdik cerdik. Belaka. Alright, Saza, hari ini topik kita menarik. Tasawur Islam. Mungkin kawan-kawan okay, kita di rumah sana nak tahu tentang apakah subjek tasawur Islam ni, Saza? Boleh cerita sikit Saza? Okey, uh, insya-Allah uh -huh. uh, nanti di dalam slide dan seterusnya, saya akan cuba terangkan seber sedikit mengenai subjek tasawur Islam hmm. ini. Apakah keistimewaan, apakah objektif yang boleh diambil oleh anak-anak pelajar jika mengambil subjek tasawur ini. Alright, Ustazah. Kita pun dah tak sabar nak belajar subjek ini dengan Ustazah. Jadi, sebelum kita nak mulakan um, subjek kita pada hari ini, jom sama-sama Ustazah, kita ke sana dulu dan kita ikut SOP yang kita tetapkan. Silakan, Ustazah. Okey, boleh. Okey, pas sekali kita nak cuci tangan kita dengan hand sanitizer. Ah. Saya Sazah dulu, silakan. Terima kasih. Alright, dan saya pula. Ah, kepada pelajar-pelajar jangan lupa kalau ke sekolah tu bawa ni hand sanitizer ni, kita cuci tangan kita dan bila kita dah cuci tangan kita Sazah, kita dah boleh buka face mask kita. Tapi tetap Sazah kita jaga jarak jaga antara kita dah, kan? Okey, boleh. Okey. Tapi Janganlah kita buang merata-rata pula ustazah kan. Hmm. Aa, dan pastikan kita bubuh dalam bekas yang kita bawa ustazah supaya apa tak adalah terkena kuman dekat atas meja ke, ya, dekat kerusi ke dan sebagainya. Baik ustazah. Bila ustazah sebut tentang tasawun ustazah, hmm. ada di kalangan pelajar pelajar ni dia rasa subjek ni subjek bonus, boleh dapat hmm. full mark. Betul subjek itu. ni dan senang ustazah. Okey, nanti kita akan lihat sama ada subjek ini boleh dikata senang ke atau susah. InsyaAllah Aha. nanti saya akan terangkan. Cantik, Ustazah. Tapi sebelum itu, Ustazah, kita nak dengar pandangan-pandangan pelajar tentang subjek tasawur Islam ini. Jom hmm. kita saksikan. Okey, boleh. Didik TV KPM Sekiranya kita ingin menjawab soalan, uh, disarankan untuk kita highlight kata uh, kunci dalam soalan tu supaya kita menjawab balik persoalan tu supaya kita tak lari sebagai contoh macam kebat ah ha, selalu kita goreng banyak kan nah lari kan jadi kita highlight kata kerja supaya kita jawapan tu tak lari daripada kehendak soalan tu untuk subjek tasawur tips yang saya boleh kongsikan kepada anda semua uh, ialah dengan menggunakan kaedah akronim di mana kaedah ini akan membantu kita untuk menghafal term-term yang susah dan kompleks dengan lebih mudah. Saya juga menyarankan anda untuk menyiapkan soalan-soalan pasir sebelum sebelum ini. Jadi cari cara untuk mendapatkan ikhtasi senang saja. Iaitu kita hanya perlu mendapatkan 35 ke atas per 40 dalam kertas satu. Oleh itu, saya berharap semua rakan-rakan di hadapan saya akan memberi tumpuan yang sepenuhnya kepada Umi yang akan menerangkan tentang teknik menjawab kertas satu SPM program soal Islam. Didik TV KPM. Oh, kawan-kawan kita kata highlight. Kemudian boleh goreng lagi kan. Ah, nak menunjukkan subjek ni tak adalah susah sangat. Kalau kita belajar sungguh-sungguh kan Ustazah kan? Ya. Baik, lepas ni kita akan tumpukan sepenuh perhatian kepada Ustazah. Ah, sebab apa? Sebab kita nak belajar tentang subjek ni Dan Ustazah, kita ada juga anak-anak murid kita yang akan bersama dengan kita selepas ini. Tapi korang jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Tarik Ilan Najah, SPM Ishrin. Ishrin, kembali selepas ini. Dide TV KPM Dide TV KPM Ahlan wa sahlan minjadi ila bernami Storik Ilan Najah SPM Ishrin Ishrin Alright, hari ini kita dalam topik Tasawur Islam hmm, Subjek-subjek yang orang sangat suka Kalau nak ambil Sebab apa? Kalau ambil subjek ni InsyaAllah boleh dapat A e dalam subjek ni Alright, susah kita nak kenalkan pelajar-pelajar kita Uh, jadi uh, siapa yang bersama dengan kita pada hari ini dengan kita, kita, ni pelajar-pelajar Cemerlang -pelajar juga Ustaz ya? Ya, yeah, betul. Alright, siapa yang bersama dengan kita? Kita saksikan. Okey. Yang pertama sekali kita ada Izat Hatta, kita ada Adriana, kita ada Shazwana, kita ada Akasha, Nur Kemelia, Hakim. Kaifa halukum jami'an? Ah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tu. Alhamdulillah. Masya Allah. Ini sekolah Arab ke? Sekolah <laughs> MRSM ni. Wow. Terima kasih korang semua sebab bersama kita pada hari ini daripada MRSM Pengkalan Hulu Perak. So korang macam mana? Dah ready ke nak SPM ni dengan subjek kita pada hari ini Tasawur Islam. Oh. Yeah. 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 Ah, sebab kalau tengok gaya dia orang ni insya-Allah dia orang dapat straight A ni kan Ustazah kan? Insya-Allah. Alright. Ni. Jadi kita pun dah bersedia. Kau orang dah bersedia ke belum ni? Dah. Yeah. Yeah. Yes, I'm ready. Okey, tanpa melengahkan masa lagi kawan-kawan kita jom kita tumpukan perhatian kepada Ustazah untuk kita mulakan perjala perjalanan pula kan? Ha, pelajaran kita pada hari ini. Silakan Ustazah. Terima kasih Dai Aiman. Okey, sebelum tu anak-anak didik Umi uh, di sana. Okey ke? Uh, sebelum tu okay, uh, Dai Aiman, uh, sebenarnya uh, lebih selesalah uh, ustazah ni dipanggil Umi D dalam kalangan anak-anak oh, murid. Jadi uh, kiranya Ummi D uh, teruskanlah dengan Umi ya. Okey, bersedia ya semua di sana? Mm -hmm. Okey, anak-anak di rumah semua, anak-anak uh, murid di rumah macam mana bersedia? Okey insya-Allah kita akan mulakan untuk hari ini bismillahirrahmanirrahim Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla amin amin ya rabbal alamin bismillah okey jadi dengan ini saya akan uh, terangkanlah mengenai subjek tasawur Islam mm -hmm. kita akan lihat okey uh, sebelum kita bermula dengan teknik untuk menjawab tasawur Islam ini eloklah uh, kalau kata Umi uh, menerangkan saya sendiri menerangkan mengenai ...pengenalan tentang tasawur Islam. Mm -hmm. Tasawur Islam ini merupakan ilmu keindahan Islam... ...yang mana ianya adalah merupakan aspek-aspek... ...yang dibincangkan menerusi makasid syariah... ...yang sering dikaitkan dengan suasana semasa... ...dalam konteks Malaysia pada hari ini. Mm -hmm. Maknanya kita akan lihat isu masalah semasa yang berlaku dalam Malaysia lah sebenarnya dengan Aiman. Yeah. Ya, mm -hmm. Okey, kemudian mengapa subjek tasawur Islam ini uh, diperkenalkan juga? Kerana ia ditawarkan sebagai subjek elektif. Mm. Subjek elektif pendidikan Islam di bawah kurikulum dini yang mana ia turut ditawarkan kepada semua calon termasuklah semua agama dan bangsa. Ha. Ya. Yeah. Dan kemudian di mana waktu pembelajaran dan pengajarannya juga adalah selama empat masa iaitu 160 minit dan juga ianya turut diajar oleh guru yang berkelayakan. Maknanya guru yang mahir dalam bidang pendidikan Islam. Okey, saya teruskan lagi ya. boleh? Di mana objektif ataupun matlamat tasawuf Islam ini adalah untuk memperluas dan juga memperkukuhkan kefahaman murid tentang pandangan hidup Islam mm -hmm. Juga memantapkan pegangan terhadap Nilai-nilai hidup Islam mm -hmm. Kita nanti di dalam tasawuf Islam Kita ada tentang uh, Syumuliyah mm -hmm. Rububiyah Alamiyah Kita mm -hmm. akan lihatlah nanti yep. Dan juga agar Agar dapat apa Agar apabila kita belajar Mengenai tasawuf Islam ini Kita akan dapat Menjadi manusia yang berilmu Dan berahlak mulia Bolehkah wow. semua? InsyaAllah okay. Alright Okey. Umi ni nak tanyalah kan ah, dekat anak-anak ah, ah. murid yang di sana tu. Kenapa eh pada awalnya memilih subjek tasawuf Islam ini sebagai subjek elektif anak-anak. Hmm, Okey. Umi ni nak tanya dengan Akasha. Kenapa ya Akasha? Oh, kalau macam saya sebab saya tengok subjek tasawuf ni membolehkan saya untuk sambung belajar dalam bidang syariah law. Hmm, oh, masalah. Alhamdulillah Cerita-cerita Akasha Okey Umi diteruskan Di mana pada awalnya Subjek tasawur Islam Ramai yang menganggapnya Seperti subjek yang mudah dah ayat yang baik Tapi sebenarnya Ia juga menerusi Dia kena perlu menelusuri Huraian sukan dan pelajaran uh -huh. Di mana dalam HSP itu sendiri Ada aras rendah Aras sederhana Dan juga aras tinggi Yang diuji dalam setiap soalan Okey uh -huh. Dan juga sebenarnya subjek tasawur Islam ini boleh membantu murid mendapat A. E. Oh. Kerana apa? Kerana menerusi penguasaan terhadap terma-terma pandangan hidup Islam. Jika tak baca, boleh jawab. Oh. Jika baca, lagi bagus. Lagi boleh dapat markah yang lebih tinggi. Oh, Okey. Okey, seterusnya, subjek elektif di peringkat universiti tempatan. Di mana subjek yang ditawarkan ini tidaklah menjadi Uh, seperti begitu je maknanya boleh lagi apabila hmm. menyambung di peringkat pengajian tinggi akan ada subjek ini dalam asas perundangan syariah perbincangan hmm. dalam muamalah Islam juga lain-lainlah yang turut menawarkannya yeah. di peringkat yang lebih tinggi hmm tapi saya sukalah bila Akasha sebut tadi kan saya ingat dia nak kata nak banding dengan subjek kimia, fizik apa semua ni tak tahu ni kacang je. Oh. tapi bila dia dia kata tadi saya tersentuh hati saya. Oh. Ya walaupun dia sekolah yang berasem, boleh juga ada sambung dalam bidang agama satu orang nanti patutlah nampak muka macam Tok Imam Ada je. Dur, eh? <laughs> Bukan ada dur lah. <laughs> tak right. cukup. Okay, alhamdulillah terima kasih. Saya teruskan. Okey kita lihat kepada dada akhbar ni iaitu di mana Adik Darshini. Adik Darshini telah hmm. Uh, disantuni oleh Datuk Seri Dr. Zulkifli Al-Bakri mm -hmm. iaitu Menteri Hal Ehwal Agama kita yeah. yang mana apabila di darah sini ini dia memperoleh markah 89 maknanya Wah. hebatlah boleh dapat markah yang tinggi bukan Islam ah ya Wah, jadi nak dikatakan uh, di mana dalam ujian dinastik dan ujian uh, dan juga Ali Rashini ini tahun ini akan mengambil SPM 2020 lah Wah. untuk Tasawur Islam. Uh, jadi apa uh, adik ini juga uh, dia ada kata dia kata dia, uh, dia ambil subjek tasawur Islam ni disebabkan nak melanjutkan pelajaran ke universiti Islam antarabangsa. Hmm. Kita sama-samalah doakan wow. insya-Allah. Wah. Wow. Maknanya ini gambaran uh, bila disebutkan tasawur Islam ni nak menunjukkan gambaran Islam ni cukup indah lah. Izzazah, ya kan? Betul. Alright. Okey anak-anak semua, anak-anak yang di rumah uh -huh. dan juga anak-anak yang di MRSM sana tu. Okey dah bersedia ke 25 Mac 2021 hari Khamis. Lagi berapa hari lagi tu? Are you ready? Ha, nah, lagi berapa? Lebih kurang berapa hari lagi tu? 5. Oh. Ya, yeah, betul 5 hari lagi. Di mana tumpuan untuk Ustazah hari ini uh -huh. untuk menceritakan tentang kertas satu di mana kertas ini akan bermula pada jam 8 pagi sehingga 9 suku pagi di mana soalannya adalah berbentuk ujian objektif. Oh. Okey. Okey, kita akan lihat kepada format soalan iaitu apabila subjek tasawur Islam ini adalah berkaitan dengan keseluruhan topik tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okey, Syazwana. Umi nak tanya Syazwana. Syazwana dah ready ke untuk baca semua pelajaran di dalam tingkatan 4 dan tingkatan 5? Uh, dah. Okey, untuk tingkatan 4. Apa yang ada dalam tingkatan 4 tu topik tu? Uh, ada tiga bab. Ya, bagus Syazwana. Apa babnya? Uh, babnya yang pertama konsep ketuhanan. Ya, konsep, konsep ketuhanan. Islam. Uh -huh. Uh, yang terakhir, uh... Okay. Ah, ini sistem pemerintahan. Sistem, sistem pemerintahan. Okey. Antara ketiga-tiga topik bab yang besar tu Syazwana minat yang mana? Ah, konsep ketuhanan. Konsep ketuhanan. Alhamdulillah. Terima kasih Syazwana. Okey. Jadi Umi nak tanya pula untuk tingkatan lima. Okey. Ah, kita tanya kepada Hakim lah. Hakim. Hakim dia kontrol maco je, Suza. <laughs> ha, kita nak try tengok okay. boleh jawab ke tak. Hakim, dalam tingkatan lima pula <laughs> macam mana Hakim? Dalam Alam lima, ah sama juga dia ada tiga bab besar. Mm -hmm, tiga bab besar. Ya itu antara ha, topiknya. Antara topiknya hak milik harta. Hak milik harta. Ha, Hakim suka itulah topik hak milik harta tu ke? Nak ha, kumpul boleh. lah nak kumpul harta lepas ni. Boleh. <laughs> <laughs> boleh, boleh. Okey, terima kasih Hakim. Okey, itu adalah antara topik-topik yang terkandung di dalam subjek tasawuf Islam tingkatan 4 hmm. dan tingkatan 5. Dengan tingkatan 4, topik-topiknya adalah melibatkan akidah dan juga syariah. Yeah. Dan tingkatan 5 lebih kepada tumpuan isu penyelesaian masalah. Mhm. Mm Okey, juga kita lihat kertas 1 Dai Aiman ya yeah. untuk bahagian A dan juga bahagian B. Bahagian A objektif alif mm -hmm. pilihan, maknanya kita akan Uh, tengok dan telusuri bagaimanakah kita nak pilih jawapan yang betul. Mm -hmm. Kemudian bahagian B iaitu berdasarkan kepada soalan berbentuk istilah ataupun isi tempat kosong ITK, gambar rajah, jadual atau padanan, perbezaan atau persamaan juga sama ada ini palinglah uh, pelajar memang minat untuk <laughs> jawab ni betul atau salah. Tanda betul salah kan. Yeah. Okey. Perincian di dalam instrumen kertas satu tempoh hmm. menjawab adalah selama 1 jam 15 minit. Kalau kita tukarkan kepada minit iaitu 75 minit, kita akan lihat bagaimana organisasi bagaimana kita nak uruskan masa hmm. di dalam menjawab bahagian A dan juga bahagian B. Yep. Okey, jenis instrumen iaitu item objektif, aneka pilihan A B C D dan juga ada aneka kompleks iaitu hmm. 1 2 3 dan 4. Di mana bilangan soalan untuk tasawur Islam kertas satu ini hanya 40 saja. Hmm. Walaupun sedikit tapi inilah kertas yang anak-anak semua kena skor. Hmm. Dan calon perlu skor untuk membawakan markah 29% dicampurkan nanti dengan kertas dua. Ya. Yeah. Okey, dan kita lihat bahagian A 20 soalan objektif aneka pilihan, bahagian B 20 soalan objektif berstruktur. Saya teruskan boleh Dai Aiman? Okey, maknanya Ustazah uh, lulus berapa markah Ustazah? Lulus. Mm -hmm. Kalau kita nak dapat lulus 50 ke atas mm -hmm. dah dikira lulus. Oh, kalau ha. boleh jawab semua ni dah dekat nak lulus ni. Ya, dah dekat <laughs> dah nak lulus <laughs> tu. Okey, bentuk soalan. Di mana tadi kalau kata saya kata 40 markah di dalam kertas satu, ianya terbahagi kepada dua bahagian iaitu bahagian A 20 soalan dan juga bahagian B. 20 soalan. Cuma bahagian A 20 soalan tertumpu kepada aneka pilihan. Ya. Dan juga bahagian B 20 soalan tertumpu kepada soalan struktur. Mm -hmm. Jadi untuk aneka pilihan, anak-anak dan juga calon SPM 2020 di luar sana okay. perlu memberikan fokus. Di mana perlu baca betul-betul soalan dan lihat adakah hinyanya apa adakah hinyanya menerangkan ataupun me, ...memberikan soalan mengenai maksud... ...rajah atau carta... ...ataupun jadual... ...ataupun berbentuk stimulus... ...yang dalam kotak biasanya... Uh -huh. ...ataupun berbentuk pilihan roman... ...dan juga pernyataan... ...dan juga ini adalah satu bentuk... ...ayat pengganggu... ...iaitu di dalam soalan... ...apabila kadang-kala -kadang dia akan bertanya... ...semestinya lah biasa di dalam soalan... ...akan bertanya benar... ...tidak... ...bukan... ...dan juga kecuali... Hmm. ...jadi anak-anak calon SPM tahun ini... Perlu memberikan fokuslah aa, kepada soalan yang diajukanlah. Mm -hmm. Okey, seterusnya untuk bahagian B di mana soalan struktur, soalan struktur ini akan aa, diberikan. Aa, apakah maksud istilah yeah. bagi setiap terma yang ada di dalam subjek Tasawur Islam? Kemudian melengkapkan pernyataan, kemudian melengkapkan rajah, carta juga jadual juga Tandakan betul atau salah seperti mm -hmm. yang saya uh, terangkan sebelum mm. ini. Tapi bila Ustazah sebut uh, suruh fokus Ustazah, takut yeah. fokus sangat nanti dah lama sangat. Jawab dia pula. Aha. Kalau satu soalan ini dalam berapa minit? Betul dan aman. Eh? Hmm. Di mana kalau kita lihat, untuk bahagian A kita peruntukkan hanya 30 minit sahaja. Uish, ya Untuk lah tu, Ustazah, bahagian B, 40 minit. Uh -huh. Jadi uh, tadi Ustazah terangkan 75 minit. Lebih 5 minit kita kena semak semula dan lihat adakah hmm. itu betul-betul jawapan yang telah kita tetapkanlah hmm, untuk menjawab dan istilah tu ustazah hmm. nak tak nak kita kena hafal kan ustazah kan uh, kalau boleh kita cuba fahamkan hmm. konsep uh, nanti uh, ustazah akan terangkan macam mana boleh kita boleh olahlah kan ha, macam mana kita nak dapatkan istilah yang betul, -betul uh, dan juga uh, kita akan lihat Uh, adakah uh, istilah itu membawa kepada maksud istilah yang akan diajukan lah? kalau nak tahulah dan aiman sebenarnya ya. istilah dalam subjek tasawuf Islam ada 216 sebenarnya oh. ha jadi anak-anak kena baca betul-betul dan hadamkanlah kalau boleh uh, untuk faham mengenai istilah tasawuf Islam ni mm hmm alright jadi tak susahlah ustazah kan মানে ha, kita Allah. just baca pun kita dah boleh faham benda tu kan yeah, betul. sebab perkataan tu okey kita dah familiar mm -hmm. okey ustazah dan uh, kalau kita lihat bagaimana nak score, mendapat markah yang baik. Kita nak MA lah kan. Dan Aiman takkanlah kita nak biarkan uh, sekadar dapat uh, biasa. Sebab ini adalah kertas yang terakhir oh, dari Aiman. MRSM kot, yeah. Suzan insya kan. InsyaAllah. Ialah <laughs> kertas yang terakhir. Dan insyaAllah, uh, usaha, usaha rasa semua calon boleh mendapat A jika memberikan tumpuan dengan betul. Sebab ada berbaki lima hari lagi. Uh -huh. Boleh lagi kita ulang kaji, ulang kaji uh -huh. lagi. Yang lain dah habis, Suzan eh? Yang mana? Maknanya subjek-subjek lain? Subjek-subjek lain, oh. Aa, mungkin Adi saya yang tak pasti. Kan? Ada yang dah habis. Maknanya kepala ni dah lapang lah ni. Ah, dah lapang sangat ni. So, Jangan tak sahur memang boleh skor lah. InsyaAllah. <laughs> Okey. Kalau kita nak dapat A+, kita cuba skor 35 ke atas. Mm -hmm. Markah untuk kertas satu. Dan kalau kita nak dapat A, kita skor 30 ke atas. Okay. Tapi seeloknya, kita skor lah 40 per 40. Oh, betul. Ha. Ah. Alang-alang kan? Alang-alang. Biar betul-betul <laughs> sampai A+. Okey, seterusnya. Sebab kita tengok kalau kertas satu ni Ustazah dia dah ada pilihan jawapan. Ya, betul. Jadi kalau orang tu baca mesti boleh jawab. Ya, betul. Insya-Allah. Okey Ustazah. Okey, kita akan lihat kepada persediaan menjawab kertas satu. Bukan semasa tetapi sebelum. Sebelum kita nak masuk ke dalam dewan peperiksaan, apa perlu kita buat? Mhm. Uh -huh. Yang pertama kita buat latih tubi soalan-soalan sebenar dan kita akan rujuk set soalan SPM 5 tahun ke belakang. Okey, oh. anak-anak umi dia yang di sana tu dah habis buat ke soalan-soalan sebenar? Ke akan ulang oh, lagi lah. tu? Nah. Okey, alhamdulillah kita akan buat lagi latih tubi lagi lain kan? Mm -hmm. Okey, kemudian yang kedua, apabila calon boleh membuat nota ringkas sebenarnya dengan membina akronim. iaitu contohnya kita lihat kepada sumber perundangan Islam. Yang pertama adalah al-Quran. Kita lihat al-Quran A. Kita letakkan sebagai A oh. untuk akronimnya. Kemudian hadis H, ijma I, dan juga qiyas Q. Dan kita boleh bina akronim yang ringkas iaitu AHIQ. Oh. A H I Q. Buat nota, Saudara so ha, kan? Buat nota akronim oh. yang ringkas. Kemudian yang ketiga, apabila anak-anak calon SPM 2020 boleh membaca dan mengulang kaji keseluruhan topik dengan baik, cuba hadamkan. Ada masa lima hari lagi ni, boleh baca belik betul-betul buku teks tu daripada muka depan sampai muka belakang dan baca semua tingkatan 4 dan tingkatan 5. Mm -hmm. Kerana Dayi Aiman, tahun ini adalah tahun terakhir KBSM ya. oh. sebab tahun uh, tahun seterusnya berikutnya dah bermula dengan KSSM. Oh. Nah, jadi ini adalah kiranya perlu uh, tamatkan dengan cemerlang ni lah, tamatkan Betul. dengan jayalah insyaAllah. Allah. Oh, dalam sejarah Zah ya? <laughs> ah, maknanya saya dulu tanda harga pun saya ingat Zah. Allah Akbar. Sebab Zah kata kulit sampai kulit tu. Ah, ingat sama tanda harga. Okey <laughs> Zah. Okay. Okey. Okey, tip menjawab kertas satu. Ini lebih kurang daripada Ustazah lah untuk memberikan tips mengenai menjawab kertas satu. Di mana yang pertama, perlulah faham kehendak soalan dan ingat istilah. Di mana tadi uh, ustazah ada terangkan tentang istilah yang banyak uh, kita akan cuba go chapter by chapter maknanya ya. bab demi bab kita akan hmm. lihat kemudian apabila kita dah faham kehendak soalan di dalam uh, di dalam soalan yang diujikan di dalam dewan peperiksaan kita akan lihat kata kunci pada soalan lepas ni ustazah akan ajarlah macam mana kita nak lihat kata kunci hmm. di dalam setiap soalan yang diajukan kemudian hmm. kita akan kenal pasti ayat pengganggu hmm. di dalam soalan Aa, seperti tadi benar tidak ataupun kecuali Kadang -kadang, lebih kurang sama ustaz kan? lebih kurang sama pelajar aa, baca soalan kemudian bila dia nampak kecuali dia tak perasan dia jawab hmm. so, aa, soalan yang sebelum tu oh. aa, jadi kita akan lihat contohnya nanti nanti ustaz kemudian singkirkan jawapan gangguan bila kita dah lihat tadi singkirkan jawapan gangguan kemudian kita akan menjawab aa, menggunakan istilah bukan maksud istilah ...contohnya apabila dia minta prinsip negara Islam... ...antara jawapannya adalah Musawwamah. Boleh jawab Musawwamah, persamaan kan? Dan juga boleh jawab sebagai Musawwah. Tetapi janganlah jawab Sawah. Sawah itu memang larilah daripada kata istilah itu. Okey, kemudian tulis satu jawapan sahaja. Di dalam kertas satu, ada satu bahagian isi tempat kosong di mana hanya letakkan satu sahaja jawapan. Uh -huh. jangan uh, kata oh saya ada jawapan lebih saya nak buat uh, ni lah tanda lah slash slash lagi ah uh, tidak boleh tidak dibenarkan. Hanya oh. satu sahaja soalan satu jawapan yang uh -huh. dibenarkan. Kemudian kita lihat kepada jawapan bahagian A kita akan hitamkan anak-anak calon akan hitamkan pada helayan kertas objektif dan juga jawapan bahagian B akan ditulis pada ruangan di uh, kertas soalan itu ada menyediakan ruangan untuk uh, menulis jawapan jadi yeah. kita tulis di atas uh, kertas mm -hmm. itu. Hmm masya-Allah bila kita dapat alert dengan tips-tips menjawab kertas satu ni Ustazah rasa kita boleh dapat full marklah ni insya insya Zah, Allah, kan? Insya-Allah Dai Aiman mm -hmm. kalau betul-betul anak-anak memberikan fokus insya-Allah boleh. Tapi saya suka bila Ustazah sebut satu poin tadi tentang kita buat soalan latih tubi untuk 5 tahun ke belakang ah, ni kan? Yeah. Sebab mungkin soalan tu akan berlegar-legar di kawasan tu and the end kita kata eh macam mana nak buat. Baca. Macam mana ha. aku lihat soalan ni tapi di mana ya? <laughs> jadi memudahkan untuk menjawab soalan nanti kan Ustazah kan? Ya betul. Alright. Okey, terima kasih Dayah masih teruskan ya. Okey. Di mana ini adalah teknik yang mana Ustazah nak share, nak kongsikan kepada semua di mana teknik spotlight. Bila masuk ke dalam dewan, di samping kita bawa apa tu alat tulis kan? pensel, pen. Okey, kita cuba bawa highlighter. Ha, tetapi bukan kita gunakan di dalam kertas jawapan. Kita gunakan di atas kertas soalan. Kita uh -huh. gunakan highlighter ini apabila kita baca soalan dengan baik. Kemudian kita ambil pen pemancar. Bahasa Melayunya pen pemancar. Oh. Jadi highlighter. Okay. Baru saya tahu hari ini, Zaza. So Untuk uh, <laughs> menggariskan kata kunci. Baca soalan, kita gariskan kata kunci okay. yang penting. Ha, nanti kita akan tanya anak-anak macam mana ha, kata kunci yang penting akan ha, mereka akan orang dia... dah ada highlight ke belum ni? Ah, ha, dah ada highlight. Oh, tu ada kan? dah. Ha. Okey, kemudian kita akan impas soalan. Maknanya baca sekaligus soalan itu dan cuba bayangkan soalan yang diajukan dalam kertas itu berada di dalam topik yang mana. Hmm. hmm. Sama ada tingkatan 4 atau tingkatan 5. Ha, maknanya diagnose bila... dululah. Ah, ha, diagnose ha, dulu. Ha, ha, ha. Bila pelajar dah dapat tu dia akan Sebenarnya dalam sekaligus dia akan tahu, oh ini jawapan dia adalah dalam topik itu. Oh nah. Masuk gambar rajah terus ha, dalam kepala kan? Masuk. Oh. Kemudian apabila selesai untuk memilih jawapan yang betul, uh -huh. dia akan tandakan pada kertas soalan objektif. Maknanya pindahkan jawapan yang dipilih ke dalam kertas objektif. Okey. Uh -huh. okay, maknanya bila kita dah tanda itu, kita tak adalah pening kepala sangat bila kita nak semak semula nanti ustaz kan? Aha, betul. Ha betul. Kita tinggal baca yang kita dah highlight dah tu. Oh hmm. cantiklah ustaz kalau <laughs> macam tu. Okey, ha inilah yang ditunggu-tunggu kan macam manalah bentuk soalan Tasawur Islam. Kalau ha. dah biasa buat latih tubi 5 uh -huh. tahun ke belakang yeah. ataupun ha, dah buat soalan-soalan yang dibuat dalam negeri ha, untuk soalan percubaan biasanya akan apa kita panggil tu terbiasa. terbiasa. Ha terbiasa ha. dengan soalan-soalan ha. itu. Jadi, kita cuba lihat ya, contoh-contohnya. Okey, yang pertama. Bahagian A, soalan ini adalah berbentuk aneka pilihan. Mm -hmm. Okey, Umi, dia takkan nak Umi D, nak jawab kan? Boleh tak Umi tanya dengan anak-anak dekat uh, sana? Okey. Dan juga calon-calon yang berada di rumah pun boleh sama-sama ya, menjawab di sini. So, saya pun boleh cuba juga? Boleh tak? juga. Okay. Ayah pun boleh juga cuba, cuba jawab. Okey, Umi di bagi pilihan lah siapa yang nak jawab. Ada tak yang nak angkat tangan? Okey, Izzat Hatta. Ha, nah, lama dah dia tunggu kan, nak jawab. Okey, Izzat Hatta, bila pandang soalan ini, apa yang kita perlu buat dulu? Highlight kata kunci. Okey, bagus Izzat. Kita kena highlight kata kunci. Kita mm -hmm. gunakan pen pemancar. Di manakah kata kuncinya? Uh, mudah diterima manusia. Okey, kita tengok betul ke tidak? Ya, yeah, betul. Mudah diterima dan juga oleh manusia. Okey, kalau kita lihat, ya Izzat, Soalan ini berada dalam topik mana? Uh, fitrah beragama. Ah, eh oh, betul eh jawapan hmm. dia iaitu berada dalam fitrah agama. Kalolah kita pandang soalan ini dan kita kata ianya berkaitan dengan mudah. Boleh tak kita kata di dalam prinsip pandangan Islam murunah? Ah, uh, boleh tapi boleh. kurang tepat. Kurang tepat. Kita kena baca soalan sampai habis. Betul tak, Izad? Okey, bagus Izzat. Okey, kita lihat. Eh? Okey, betul. Fitrah beragama. Okey, uh -huh. jawapannya Izzat. Eh, jawapannya Izzat? Uh, B, sesuai dengan fitrah manusia. Sesuai dengan fitrah manusia. Sebab apa? Sesuai? Uh, sebab uh, Islam tu dia melengkapi semua aspek kehidupan. Ah, baguslah jawapan Izzat. Oh, Orang suka lah. Betul lah, Sozah kan? Jadi, Aha. kita bulatkan eh? B. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey. Bahagian A di mana ini adalah soalan berbentuk pilihan penyataan dan mm lain-lain. -hmm. Di mana aa, kita lihat kepada soalan tu antara berikut yang manakah langkah terbaik untuk kita tingkatkan kualiti ibadah kita. Okey. Umi nak tanyalah kepada Camelia. Okey, Camelia, a ya, manakah pen pemancar kita gunakan pen pemancar tu highlighter tu kita nak tanda di mana? Uh, kata kunci dia nak rekat langkah terbaik untuk meningkatkan kualiti ibadat. Okey, langkah terbaik untuk meningkatkan kualiti ibadat. Okey, berada dalam topik mana? Um falsafah ibadat. Okey, falsafah ibadat. Okey, bagaimana pula kita nak lihat kepada jawapan? Cuba a uh, Kamilia baca daripada A sampai D tu mana satu yang betul dan salah. Hmm um, nampak tak? Nampak uh, a okay. B. Okey. Okay. Okey, kenapa membezakan antara ibadat umum dan ibadat khusus tidak boleh diterima? Uh, sebab dua-dua tu macam ibadat umum ni muafakat ketuhanan, ibadat hmm. eh ibadat umum tu uh, untuk macam aktiviti seharian kita tapi ibadat khusus tu dia mau macam kita dengan uh, Tuhan. So dia macam langkah dia tu macam membezakan tu lebih baik pada macam cara kita nak buat langkah tu. Okey, hmm. betul lah Kang Amelia. Jadi kita salahkan yang ni, betul? Okey, yang B pula, kenapa Kang Amelia pilih jawapan yang B? Okey, sebelum B tu, kita pergi kepada C. Cuba Kang Amelia baca C. Uh, sentiasa mengikut perubahan semasa yang berlaku. Okey, betul ke jawapan ni? Uh, salah. Okey, sebab uh, sebab um ibadat memang dah tetap tetapi Aha. perubahan semasa ni akan sentiasa berubah. Okey eh jadi perubahan semasa bukan semua yang boleh berubah. Yeah. Ha, kita ada sabat yang tetap, hmm. kita hmm. ada muruna di mana mengikut kepada kesesuaian zaman tetapi tetap lagi kita mengikut kepada sabat. Betul tak kemulia? Okey jadi omi pangkakan ni okey kalau di Uh, melakukan ibadat mengikut kemahuan uh -huh. tak boleh sebab kita kena ikut um, syariat ibadat tu Okey bagus Camelia. Jadi kat sini jawapannya adalah B B, sebab sebab bila kita tingkatkan ilmu pengetahuan kita dapat tahu tujuan ibadat yeah, tu. Ya betul. Yang... Sebenarnya kalau kita lihat soalan ini sebenarnya dah memberikan gambaran dah kepada mm -hmm. jawapan. Meningkatkan kualiti ibadah, meningkatkan ilmu pengetahuan mm -hmm. tentang sesuatu ibadat. Okey B. Okey kita pergi kepada soalan seterusnya. Bahagian A iaitu soalan ini adalah berkaitan dengan kecuali yang hmm. mana ustadzah kata tadi tentang kata gangguan di sini kecuali. Ya. Okey, kalau kita lihat soalannya adalah semua yang berikut ialah kesan kesungguhan bekerja kepada individu. Okey Adriana, cuba Adriana jawab soalan yang ketiga ini. Um jawapan dia A. Ah. Ha. Ha. Pertumbuhan ekonomi. Merangsang pertumbuhan ekonomi. Okey. Kenapa B, C dan D itu salah, Adriana? Sebab yang tu semua tiga-tiga itu -tiga merujuk kepada individu. Ah, yang dah jual dia jawab. Okey. Okey, sebelum oh. itu, Adriana. Uh, topik mana ni, Adriana? Uh, galakan bekerja. Okey, betul ke ni? Ya, yeah, betul. Eh? Unit galakan bekerja. Okey, di mana Adriana pilih jawapan A, betul? Okey, sebab apa jawapannya A? Sebab uh, yang lain, tiga-tiga B, C dan D itu semuanya merujuk kepada individu. Hmm. Dan itu jawapan dia merujuk kepada ekonomi. Okey, Adriana, bayangkan eh, kalau Adriana terlupa tengok yang kecuali ini. Dia akan jadi apa jawapan itu? Saya akan buat jawapan B, B mungkin. B ke? Ha, C dan D kan? Inilah hmm. masalah yang berlaku. Eh? Dia, apabila calon tak membaca jawapan, atau tak membaca soalan dengan betul, jadi oh dia baca saja sampai individu terus jawab uh, B ataupun C dan D. Mm -hmm. Jika dia lihat ada kata gangguan iaitu kecuali, uh, biasanya calon akan uh, memberikan tumpuan dan jawab dengan baik insyaAllah. Mm. Maknanya kita kena bulat betul-betul lah, kecuali ha, bulat ke betul -betul, kan? Bulat betul-betul, tengok, semak. Sebab mm. sayang, ada yeah. 40 markah saja di sini. Okey, seterusnya... Yeah. Okey, soalan aneka pilihan lengkapkan pernyataan. Iaitu apabila soalan ini berkaitan dengan memiliki daya kreativiti. Okey, kotak ni kita panggil apa? Dalam kotak ni kita panggil apa? Akasha? Stimulus soalan. Okey, bagus Akasha. Stimulus hmm. soalan. Kita nampak saja bila soalan itu berada dalam kotak, ia adalah stimulus kepada soalan iaitu memiliki daya kreativiti, inovatif dan produktif dalam melaksanakan pekerjaan. Jadi pernyataan ini merujuk kepada pengertian apa? Ha, dah tadi Umi panggil Akasha. Akasha lah jawab. Okey. Ah, uh, merujuk kepada jati diri rumah Umi. Okey. Ah ha, terus jawab. Okey kita tengok dulu. Mana kata kuncinya? Ini dia, memiliki daya kreativiti. Okey, memiliki daya kreativiti dan juga inovatif dan pro produktif. Okey. Dalam menyelesaikan pekerjaan. Dalam melaksanakan pekerjaan di dalam topik mana ya? Uh, topik form 5 isu okay. masalah dan penyelesaian masalah. Oh, Okey, isu masalah yang berlaku kan? Okey, kita akan lihat betul ke? Ya, betul. Isu masalah dan cara penyelesaian masalah. Okey, kenapa Akasha pilih jawapannya tadi D, jati diri rumah? Sebab bila jati diri rumah, bila kita ada jati diri, secara hmm. automatik ya, kita akan mempunyai daya kreativiti yang tinggi juga. Lepas tu bila kita ada daya kreativiti yang tinggi, kita boleh menghasilkan benda yang baru iaitu inovatif. Okey, hmm, baguslah Akasha ni. Kita melakukan produktiviti dalam pekerjaan. Okey, Alhamdulillah. Mumtaz, kan? Okey. Okay. <laughs> uh, kenapa kita tak boleh pilih perpaduan ummah? Perpaduan ummah, dia maksud dia lain. Perpaduan ni adalah hubungan sama manusia yang erat. Oh, habis dah. Dia dah hafal istilah tu dah, oh, Yaiman. Masya <laughs> lah. <laughs> dah dapat dah tu. Okey, terima kasih, Akasha. Ni, ya, jawapannya jati diri ummah. Okey, seterusnya, Bahagian A masih lagi dalam bahagian A Dan yang aiman iaitu soalan aneka pilihan padanan kita akan Aha. lihat di dalam kotak itu ada pilihan istilah dan juga pernyataan okey pilih padanan yang betul berdasarkan pernyataan di bawah A B C dan D kita akan baca dulu istilah keseluruhannya dan juga pernyataan okey umi nak tanya dah kepada Syazwana Syazwana uh, yang mana satu jawapan yang kita uh, perlu tengok dan topik apa yang berada untuk uh, soalan ini. Ah uh, yang ini topik kedudukan wahyu dan akal. Okey kita ya. lihat betul tak? Kepadanan. Okay, okey betul Syazwana. Okey. Kemudian Okey uh, kalau saya saya jawab A sebab istilah dia al-Quran uh -huh. uh, dia punya penyataan dia merupakan wahyu yang terakhir. Hmm okey kenapa C dan D tu salah Syazwana? Okay, uh, kalau yang B dia cakap istilah dia hadis pernyataan dia a um, uh, dia cakap dia terdapat kepada perbuatan Rasulullah saja tapi hadis sebenarnya perbuatan pengakuan dan kata-kata Rasulullah Betul Syazwana sebenarnya 3 P dan juga satu N inilah akronimnya hmm. iaitu perbuatan perkataan dan juga apa perbuatan uh, perkataan kata -kata. dan juga percakapan. Kata kata Ah. Ah, ha. oh, betul. Kata kata. <laughs> Okey, perbuatan, perkataan, pengucapan atau penyaksian yang kita lihat oh, kepada Rasulullah. Lah. Yes. Dan juga satu n eh, ayat itu kita katakan kepada Nabi lah, Nabi Muhammad hmm. sallallahu alaihi wasallam. Okey, kalau kata wahyu, wahyu pula Syazwana. Betul Wah, ke tu? Wahyu pula ah, uh, salah sebab dia cakap hanya kepada Rasul. Tapi sebenarnya Nabi yeah. pun dapat juga wahyu. Betul. Okey. Kemudian kalau akal? Ha, akal pula ah, si akan mampu memikirkan perkara gaib. Ha, akal, ha, akal, akal, kita mampu. Apa, akal kita tak tahu apa Hazwana, akal kita? Ah akal kita dia mampu berfikir berkehendak dengan menerima ilmu pengetahuan je. Dan juga dia terbah terbatas. Betul ke Terbatas. Ya, ha, betul. akal dia terbatas. Tak mampu nak memikirkan perkara gaib. Cuma kita tahu perkara-perkara gaib melalui wahyu yang disampaikan kepada kita. Betul? Mm -hmm. Okay. Betul. Jadi jawapannya apa Syafwana tadi? Jawapan dia A. Okey, alhamdulillah ah. jawapannya al-Quran merupakan wahyu yang terakhir. Masya-Allah. Okey, seterusnya. Ha, yang ni kan saya khaslah soalan ni, khas untuk dai Aiman oh, Untuk jawab. Oh, ha, okay. yang manakah? Bahagian A iaitu soalan aneka pilihan Aha. susunan. Ha, sebab di dalam tasawuf Islam ni ada subjek yang berkenaan dengan susunan, susur manakah yang utama menjadi mm -mm. awliyat yang pertama. Okey, okay. yang manakah berikut Sumber perundangan Islam mengikut susunan. Hmm. Kalau Dai Aiman tengok soalan ni Dai Aiman nak highlight yang mana? Kalau saya tengoklah susah kan, saya cubalah kan. Okay. Kalau saya tak boleh nanti korang tolong boleh tak? <laughs> <laughs> korang tolonglah kan. Okey, yang manakah antara berikut sumber perundangan Islam mengikut susunan? Hmm. Kalau saya tengok A B C D yang first tu Al-Quran tu saya rasa semua betul استاذ. Hmm. Ha, kemudian kalau kita pergi kepada yang kedua tu hadis hadis ijma' kias. Hmm. Maknanya C dengan D itu macam dah salah kot sudah okay, kan? Okey, betul sebab okay. dia, ha. So A dengan B ni, ah ha, kita pergi yang ketiga tu kias dengan ijma'. Hmm. Mana satu eh? Ah ha, jadi saya ambil sudah sudah okay, ijma' dulu kot. Lepas ha. tu baru kias. Okay. Betul ke Suza? Betul lah. Dah yang ada tahniah. Eh. Right. Okay, betul. Jawapannya adalah B. Mengikut susunan Al-Quran. Uh -huh. Sumber yeah. pertama. Al-hadis masih lagi sumber pertama yang awal dan Ijma' juga kias. Jadi kalau kita lihat susunannya ya betul eh di bawah sumber perundangan Islam Jawapannya adalah B. Seperti mana usaha ada terangkan sebelum ini akronimnya adalah AH, I dan juga Q akhir oh, tadi. Oh akhir tadi tu. Ya yeah, oh. akhir tadi. Oh baru teringat. Okey. Seterusnya kita akan lihat bahagian A soalan aneka pilihan uh -huh. yang melibatkan pilihan jawapan. Okey kena baca betul-betul dan akan lihat sama ada satu ataupun dua, tiga ataupun empat. Oh, ini confuse ni. Ha, ah, ini kadang -kadang. agak confuse lah jika tidak baca dengan betul-betul. Okey, kita akan uh, Umi lah. Umi akan tanya kepada siapa yang nak pilih ni. Okey, kepada Hakim. Boleh Hakim? Hmm, senyum dah dia tu kan? Okey, Hakim. Kita lihat kepada soalan aneka pilihan jawapan. Cuba Hakim bacakan. Berikut ialah contoh amalan dalam Islam ...yang boleh disesuaikan mengikut keadaan. Okey, kata kuncinya, Hakim? Uh, amalan dalam Islam... Uh -huh. ...betul boleh disesuaikan mengikut keadaan. Okey, uh -huh. yang boleh disesuaikan mengikut keadaan. Okey, yang mana satu? Uh, saya rasa nombor satu. Okey, kita pergi. Dan kita pergi satu per satu. Nombor satu macam mana? Memakai pakaian berfesyen salah uh -huh. ke? Haa. Uh -huh. Uh, siapa <laughs> boleh bantu kawan kita ni nampak macam dia tengah fikir kok so <laughs> kan nampak <laughs> macam tengah fikir okey ada tak kawan kita boleh bantu sama kita ataupun semua sekali tengah fikir ni Alright ustaz kalau macam tu saya lah uh. menggantikan dia boleh tak okey boleh lah Dayak aiman okey okay, yang first pertama memakai pakaian berfashion aha uh -huh, boleh Rasanya... tak sesuai tak dengan keadaan sekarang eh uh, boleh uh, kot ustaz boleh dia... boleh eh ha uh, akhirnya uh, dah gitu okey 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 Okey, seterusnya Hakim nombor dua. Okey, boleh ke Hakim? Meninggalkan solat ketika perang. Uh, okey, ini betul tadi. Kan, wajib. Tu. So, ya, yeah, solat wajib. Uh, jadi uh, tak boleh. Uh, oh. tak boleh tinggalkan kan? Walaupun so tengah berperang pun kita ada cara macam mana kita nak solat dalam peperangan. Uh. Betul, Hakim? Okey, seterusnya. So yang kedua salah seterusnya. lah. Salah kan? Ya, yeah, yang kedua salah. Okey. Uh. Yang ketiga? Yang ketiga. Yang ketiga, memakan harta anak yatim kerana kesempitan hidup. Ha nah, betul ke ini salah dia? Tapi Hakim, uh, dia susah yeah. sangat. Dia terpaksa ambil harta nak yatim tu. Kat ha, dia. tak boleh ke? Ah <laughs> uh, tak boleh juga sebab ha. Islam dia dah ajar cara-cara untuk mendapatkan harta yang jenis yeah, yeah. Ya yeah, betul lain. Hakim. Okey, seterusnya so yang keempat. Yang keempat, ah uh, memakan makanan haram ketika darurat. Ah uh, hmm. ini dibenarkan. Contohnya hmm. macam mana keadaan dia? Contohnya kalau keadaan tu uh, boleh boleh menyebabkan apa boleh menghilangkan nyawa dan dan tak ada makanan yang halal yang lain. Oh baguslah Hakim ikut kepada makasih ha. syariah kan memelihara nyawa ha, akal kan okey. Jadi jawapan dia A B dan C ataupun D? Ah ha, jadi saya rasa jawapan dia D. Satu ya, dan empat Ya jawapannya adalah 1 dan 4. Di bawah topik yang mana ni Hakim? Di bawah topik uh, konsep muruna. Okey betul eh bagus eh Hakim terima kasih Hakim. Satu dan empat. Okay. yang cukup lengkap juga kan. <laughs> uh, maknanya kalau kita dalam keadaan darurat, uh, dalam keadaan itu baru kita terlepas daripada... Ya, uh, betul. Kita akan lihat kepada makhluk ya, syariah. Ya, makhluk syariah. Hmm. Mm -hmm. Okey, seterusnya... Kita lihat soalan Aneka pilihan yang mana ianya berkaitan dengan contoh ataupun hukum. Kadangkala ya. ada yang kata oh hanya perikan Islam saja yang mengajukan soalan tentang hukum hmm. ataupun contoh. Tetapi tasawur Islam juga menekankan uh, mengenai soalan hukum yang mana ianya diterangkan di dalam topik tingkatan lima. Hmm. Okey, Umi nak tanyalah kepada uh, siapa lagi? Adriana. Okey, Adriana. Okey, cuba Adriana jawab. Ya, Umi. um Um, menghalang seseorang daripada mendapat pahala. Okey, kata kuncinya. Uh, menghalang seseorang daripada mendapat pahala, implikasi melakukan hukum. Okey, dalam kotak ni kita panggil apa? Soalannya? Stimulus. Okey, soalan stimulus. Ya, menghalang seseorang daripada mendapat pahala. Okey, kita lihat pula soalannya ah uh, pernyataan di atas merujuk kepada implikasi melakukan hukum hmm kesan bila kita kita lakukan kalau kita menghalang seseorang daripada mendapat pahala bila buat benda itu, dia menghalang kita untuk mendapat pahala okey apakah jawapan dia sama ada wajib sunat haram ataupun harus ah uh, jawapan saya rasa jawapan dia C haram jawapannya C haram eh sebab apa haram Ariana uh, sebab uh, bila kita Uh, buat uh, bila kita buat uh, haram tu nanti kita dapat uh, dosa. Okey sebenarnya ada satu lagi jawapan kan bukan hanya haram tapi uh, ada satu lagi hukum dia, yang dia ada dia makro. Ya makro. Apabila makro dan haram sebenarnya ia menghalang kita daripada mendapat pahala. Hmm. Jadi itu jawapan dia. Okey, di dalam topik mana ni Adiana? Dalam uh, pengertian hukum. Di dalam pengertian hukum. Ya, betul Adiana. Okey, terima kasih. Okey uh, Dan ini adalah Ini adalah antara uh, Contoh yang terakhirlah Untuk bahagian A uh, Dari Aiman Jadi mana? Uh, Sazam Maknanya kalau dalam Hukum Hakam ni Dia ada uh, Yang ni empat Dan hmm. termasuk satu lagi yang Sazam sebutkan tadi Adalah Makro ha, ha, Ya betul Sazam, ya? Ha, Sebenarnya ha. kalau kata Makro tu termasuk Dalam pilihan jawapan Mungkin akan menjadi Pengganggu lah Gangguan kepada uh, Pelajar uh, Untuk jawab mana satu yang betul Jadi hmm. uh, Kita letakkan haram Saja satu ha, di dalam Kalau lah. wajib Uh, Hakim, kalau wajib uh, apa maksud dia Hakim? Boleh saya tanya Ustaz eh? Boleh, boleh. <laughs> uh, saya saya kalau wajib, hmm. kita kena buat benda tu, kita tak boleh tinggalkan. Oh, okey. Betul ke Ustaz Betul. Wow, hmm. maknanya kita tak boleh tinggalkanlah nak hmm. tak nak. Itu solat ni salah hukum tersebutlah kan? hukum wajib tu. Okey, uh, kita tanya kawan kita pula uh, sunat macam mana? A uh, Syazwana. <laughs> senang ni kalau kita buat kita dapat pahala tapi hmm. kalau kita tak buat kita tak, tak, tak dapat dosa pun okey dan uh, selanjutnya, seterusnya kalau tadi haram dah hmm. yang last kali diharus siapa nak jawab ni ha siapa uh, a kemelia tolong jawabkan harus harus ni harus ni perkara yang dibolehkan Uh, yang diberikan kebebasan daripada Allah, uh, kita buat uh, tak dapat pahala pun, tak dapat dosa pun tak dapat. Maksudnya hmm. wow. tak dapat pahala dan dosa. Oh, uh, dahsyat. Contoh, eh. contoh, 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 contoh contoh, Contoh, uh, contoh, contoh. contoh macam mandi, makan. Hmm. Itu oh, semua perkara yang harus kan? dilaksanakan. Wah, ini. menariklah subjek ini. So, korang mm -hmm. semua mesti nak tahu lagi kan apa yang akan Ustazah ajar selepas ini. Kita berehat seketika. Boleh, Ustazah, kan? Boleh. Okey, kita kembali dalam... Tariq Ila Najah SPM 2020. Ishrin, Ishrin. Balik selepas ini. Didik TV KPM. Antum mana Tariq Ila Najah SPM 2020 come back. With me, uh, Da'i Aiman, today, ha, cakap pasal putih pula, kan? kita dalam topik uh, tasawur Islam yang mana ustazah sebut tadi gambaran tentang Islam dan bila kita tengok ada orang bukan Islam pun ambil topik ambil subjek ni kan. Ya betul dan ya Iman. Ya Allah. Jadi kita rasa inilah salah satu jalan untuk kita berdakwah kepada kawan-kawan kita ataupun pelajar-pelajar yang lain untuk mengenali tentang agama Islam. Okey uh, ustazah. Tadi kita dah selesai dah untuk bahagian pertama, e, ya, bahagian, bahagian A e. dan saya rasa murid-murid semua dah cukup cukup boleh dapat markah penuh untuk bahagian A tadi. So Insya sekali boleh tak kita nak belajar untuk bahagian B ustazah? Okey, boleh dia. Okey, silakan. Okey, untuk anak-anak uh, calon SPM 2020 yang berada di rumah dan juga anak-anak ummi yang berada di skrin sekarang, uh -huh. okey kita akan uh, pergi berpindah kepada bahagian B. Di mana bahagian A tadi 20 markah kita dah tahu bentuk-bentuk dan juga kita dah analis, kita dah analisis soalan-soalan di dalam bahagian A, kita akan lihat pula di dalam bahagian B bagaimana bentuk soalannya. Okey, di mana bahagian B untuk contoh yang pertama, apabila bahagian B biasanya dia akan tanyakan tentang istilah. Nyatakan istilah yang sesuai. Mm -hmm. Okey, kalau kita lihat, soalannya akan bermula dengan tulis istilah yang bersesuaian. Dengan pernyataan berikut, pada ruangan seperti mana tadi saya terangkan ada ruang-ruang yang diberikan. Satu soalan hanya satu jawapan saja yang dibenarkan. Oh huh. Okey. Dan juga apabila di ruang disediakan itu perlulah berdasarkan pilihan jawapan yang tepat. Dan juga yang mana yang dipilih berdasarkan tadi beratus istilah yang telah dihadamkan oleh anak-anak uh -huh. yang berada di rumah dan juga anak-anak omega -anak yang mengambil sijil sahur tahun ini jadi kita akan lihat. Kita akan pergi satu demi satu soalan. Mm -hmm. Okey. Uh, Umi nak tanya lah kepada Izzat Hatta. Okey Izzat Hatta. Cuba yang 21 ni. Macam mana? Kita tengok kepada kata kuncinya. So, dia tanya pengakuan, perkataan dan perbuatan daripada Rasulullah. So, Okey. Ha, dia bagi nak... hinda tadi kan. Macam sama aja soalan yang sebelum ni kan. Okey. Apa uh, jawapannya? Uh, hadis. Oh, baguslah Izzat. Eh? Di mana jawapannya adalah hadis. Kita lihat kepada key point yang dulu iaitu P. 3P dan juga 1R ataupun 1N. Eh? Pengakuan, eh? penyaksian, perkataan, perbuatan daripada Rasulullah. Jawapannya adalah hadis. Okey, mantap. Seterusnya, Umi Di nak tanya. Lah. Terima kasih ya, Izzat Okey, seterusnya Umi Di nak tanya kepada Hakim. Okey, cuba Hakim jawab yang nombor dua. Yang nombor dua, ha. uh, Islam yang bersifat lengkap. Meliputi uh -huh. seluruh aspek kehidupan. Aa, uh, saya rasa istilah dia syumuliah. Istilah dia syumuliah? Mana dia punya kata kunci? Kata kunci dia lengkap. Meliputi seluruh kehidupan. Okey, lengkap. Betul lah. Lengkap. Meliputi seluruh aspek kehidupan. Uh -huh. Berada dalam topik mana ni, Hakim? Dalam topik konsep syumuliah. Konsep syumuliah tingkatan? Tingkatan empat. Bagus. Okey, jawapannya adalah Syumulia tadi Hakim jawab. Okey, betul lah Hakim. Okey, soalan 23. Ha. Soalan 23. So, Okey, tanggungjawab atau amanah yang diberi kepada seseorang. Ha, ni Umi dia nak bagi peluanglah kepada anak dia di rumah. Kalau dapat jawab, ha, boleh jerit ramai-ramai dekat rumah <laughs> kan. Apa jawapannya? Okey. Okey, semua sekali anak-anak Umi dia apa jawapannya? Tanggungjawab atau amanah yang diberi kepada seseorang? Aha. Taklif. taklif. Oh, Okey, baguslah. Oh. Taklif. Apa maksud taklif? Bertanggungjawab. Bertanggungjawab. tanggungjawab. Daripada perkataan bahasa Arab kan taklif tu, kan? Khalifah. Ah, ha, khalifah. Eh? Itu khalifah. Kha. Eh? Ini taklif. Kalafah. Uh, mukallaf. Yang diberikan tanggungjawab. Eh? Okey. Seterusnya. Maknanya, Ustazah. Uh, perkataan jawapan yang diberikan tu memang kena tepat. Tak boleh seakan-akan ha. pun tak boleh. Secahkan. Dia tak boleh uh, kalau macam uh, taklif. Mungkin hmm. dia salah eja buat taklif. L-E-F. Uh, hmm. Mungkin boleh diterima lagi. Oh, okay. Uh, tapi kalau dia buat alif. Uh, memang oh, berbeza oh, kan jawapannya. Dia tak oh, boleh diterima. Okay. Okey. Ini adalah bentuk istilah. Maknanya hadamkan istilah dan jawab mengikut kepada pernyataannya istilah hmm. itu. Kemudian kita akan lihat kepada lengkapkan pernyataan. Mungkin uh, dia punya isi tempat kosong berada di belakang ataupun di tengah. Kalau tadi isi tempat kosongnya berada di hadapan. Mm -hmm. Kalau untuk yang lengkap ke isi tempat kosongnya berada di belakang ataupun uh, di tengah. Lah. Okey, Kita lihat soalan yang ke-24. Salah satu bentuk muamalat yang tidak sah. Okey, Kata kuncinya adalah muamalat yang tidak sah. Okey, Kita Umi nak, Umi nak, tanyalah kepada Kamilia. Okey, Salah satu bentuk muamalat yang tidak sah adalah muamalat yang mengandungi unsur penindasan seperti apa? dan juga monopoli. Okey, sebelum tu, uh, sebelum tu Kemelia. Kata kuncinya? Kata kunci dia unsur penindasan, unsur pemendasan, muamalat tak sah. Oh, Okey. Apa jawapan dia Kemelia? Ah, uh, jawapan dia riba. Okey, jawapannya riba dan juga monopoli. Okey. Muamalat yang tidak sah ni ada satu bentuk je ke uh, dia ada banyak bentuk. Ada banyak bentuk. Okey, apa antara bentuknya selain daripada penindasan? Uh. Uh, ...antaranya melalui kezaliman hmm. dengan penipuan. Okey, dah bersedia lah kemeliaan ni. Eh. Dah tahu dah, iaitu ada daripada unsur kezaliman dan juga penipuan. Tetapi dalam konteks penindasan, jawapannya adalah riba dan monopoli. Okey, seterusnya. Soalan yang ke-25, Umi nak minta kepada... Okey, siapa ya? Eh? Akasha lah pula. Akasha. Okey, Akasha. Cuba tengok uh, 25. Ya, saya okay. Umi. Okey. Uh, tindakan Ahmad yang berserah diri kepada Allah setelah berusaha bersungguh-sungguh dinamakan okey sebelum, uh, kan? okay, sebelum tu kita biasa dengar kan okey sebelum tu kita biasa dengar kena kita kena doa kita kena berusaha okey jadi uh, jawapannya adalah uh, jawapannya adalah tawakal okey jawapannya adalah tawakal okey iaitu apabila kita berusaha kemudian kita berdoa barulah kita bertawakal kepada Allah berserah Ayah. kepada Allah. Okey. Terima kasih Akasha. Okey, yang ke-26. Okey, 26. Siapa nak cuba jawab? Anak-anak di rumah pun boleh sekali ya. Kita akan lihat uh, semula perkara luar biasa. Mm -hmm. Ada berapa kita ulang kaji balik semula. Okey. Siapa nak jawab untuk 26? Okey, Akasha lagi. Okey, Akasha. Apa dia punya kata kuncinya? Boleh weh. Keputusan yang pertama adalah perkara luar biasa. Mhm. Mm okay. yang kedua adalah bakal rasul. Okey, kejap ya. Akasha perkara luar biasa kepada bakal mm. rasul. Okey, sebelum tu Akasha, kalau perkara mm. luar biasa PLB, kalau kata mm. uh, Ummedia uh, buatkan akronimnya PLB, PLB kalau kepada rasul dikenali sebagai mukjizat. Mukjizat. Tetapi sekarang mm. ni adalah bakal, bakal, bakal rasul. rasul. Okey, apakah dia punya katanya ataupun istilah untuk perkara luar biasa yang berlaku kepada bakar rasul Irhas. Jawapannya, ya baguslah. Eh. Siap dia punya sebutan lagi Irhas. <laughs> kan? Sedap sebutan dia <laughs> kan. Okey. Okay, terima kasih Akasha. Okey, seterusnya. yang Soalan yang ke-27. Okey, siapa nak cuba jawab soalan ke-27? Okey, Camelia. Cuba Camelia bacakan dan kita tengok kata kuncinya. Hmm, uh al-qiyas mm -hmm. adalah salah satu sumber perundangan Islam yang menghubungkan hukum hmm. yang tidak ada kepada hukum yang ada kerana bersamaan. Okey, sebelum tu kita tengok kepada kata kunci dulu. Okey. Al-qiyas. Al hukum Tidak ada dengan tidak ada dengan hukum yang ada. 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 Okey, jawapannya... Uh, sebab ataupun ilat Okey, bagus Kemelia Sebab atau ilat Okey, Umi nak tanya Apakah contoh bentuk kias Yang boleh kita katakan bahawa hukum tu tak ada Tetapi kita sandarkan kepada hukum yang ada Berdasarkan kepada sebab dan juga ilat mm -hmm. uh, Contohnya Aha. macam uh, dadah Dadah dia membabukkan Jadi so, kita okay. ambil sebab untuk arak tu ah uh, arak kan memabukkan so kita letak hukum haram tu kepada dadah tu okey seperti dalam ayat al-quran kan Inna malhamru wal maisir kan di mana benda yang memabukkan menghayalkan di mana dadah itu disamakan dengan perkara yang memabukkan menghayalkan maka apabila ijma' bersepakat untuk melaksanakan hukum bahawa siapa yang uh, terlibat dengan najis dadah uh, akan dikenakan hukum hukuman beratlah uh, uh -huh. jadi ia dikaitkan dengan ayat al-Quran iaitu disandarkan kerana adanya persamaan kecacatan illat mm -hmm. yang sebab itu. Illat dan sebab tu apa استاذ? Illat dan sebab tu adalah benda yang samalah mm -hmm. illat sebenarnya jawapannya illat. Mm -hmm. Kita lihat jawapannya illat eh, tapi bahasa Melayu ialah sebab. Maya okay. sebab yang sebab tadi yang dadah tu itu sebab dia lah apa? menyebabkan. Ha ya memabukkan. Oh, ha. Okey, daya Aiman dah boleh dapat A+ lah Oi, sebenarnya. Okey, saya rasanya <laughs> macam <laughs> nak ulang balik SPM dia kan. Okay. Boleh dapat A+. <laughs> Okey, seterusnya so, Okey, lengkapkan carta. Ha ini aa, di mana kalau pelajar tak baca betul-betul apakah bentuk-bentuk perkara yang merosakkan ibadat, kadang-kadang menjadikan aa, pelajar ter, aa, ter macam mana nak kata tidak boleh nak keluar kata kunci dia kata apakah perkara, -perkara lain yang merosakkan ibadat. Okey, Umi nak tanya kepada Syazwana. Okey Syazwana, kita lihat kepada carta ini kita ada 2 4 7 uh, carta yang mana ada dua tempat kosong. Okey, apakah tempat kosong kita boleh isikan ni Syazwana? Uh, okey, kalau yang R tu kita boleh isi suma uh, Ah, okey. Okey. Yang lagi satu tu kita boleh isi ujuk. Kita hmm. boleh isi ujuk. Kenapa ya? Uh, uh, sebab sum'ah tu uh, Dia salah satu perkara Yang merosakkan ibadat Sebab uh. Dia mencerita Ceritakan kebaikan dia Kepada orang lain uh, oh, baguslah, okay. Ah Baguslah Syazwana Maknanya sum'ah Kawan awak ada cipta kat akronim untuk umi sebelum ni kan Dia kata sum'ah Story uh, okay. Menceritakan kebaikan Kepada orang ramai Menceritakan hmm. Maknanya dia Meng apa uh, Apa terlalu Dia apa, dah apa, buat macam baik mana? Lepas tu dia uh, cerita ke orang uh. Dia cerita Cerita uh. ke orang kan ha. Kemudian Kalau kata tadi sum'ah Dan juga satu lagi Ujuk Ujub. Kenapa ujub? Apa maksud ujub, Syazwana? Ujub tu maksudnya dia kagum dengan perbuatan baik yang dia buat. Lepas itu dia memperlekehkan kebaikan yang orang lain buat. Betul, Syazwana. Dia kagum dengan diri dia. Kemudian dia pelekeh pula orang lain. Ataupun hmm. kita nak ingat ujub ni, Kita macam, uh, ha, Macam... Oh dia ni ha kita olah oh. oh, ha, <laughs> ha, macam tu lah ha, jadi bila dia terlalu ha, kagum tentang diri dia tapi dia merendahkan pula orang lain. Oh betul hmm. eh oh, <laughs> baca sumah tadi story. Story ha, dia memperlihatkan cerita tentang kebaikan diri oh, dia kepada orang sampai dia kan? mengungkitlah. Kemudian kalau kita lihat Azza ada Aha. juga yang bertanya dengan Umi kenapa Azza? Maknanya kalau nama saya Azza salah ke kan nama saya Azza? Bukan. Azza ejaannya adalah Azza iaitu alif zal alif. Alif, Alif. ha yang bermaksud uh, bahawa azaz enoi maknanya dia uh, membuat uh, perkara yang mana dia mengungkit ungkit benda baik yang dia buat sampai dia menyakitkan hati orang tu oh ha contohnya dia dah pernah bersedekah so, hmm. kemudian dia kata oh aku sama ni sedekah ha dekat engkau takkanlah kau tak boleh balas macam mungkit-mungkitlah oh, apa yang dia telah itu dapat itu masa azah okey bukannya bukannya nama azah ataupun aizah itu bermaksud yang tinggi azah oh, itu aizah ha aizah ha, yang oh, tinggi kan? yang ni azah ha beza hmm. cuma mungkin bila bahasa melayu dia ha, macam orang keliru lah. kan ha. ramai yang mungkin kelirulah Ada panggil sini. nama azah azah tu kan ha. okay. tapi uh, sebenarnya tak ada kaitan pula no, dengan tak yang azah dah tahu kaitan okey Okey. Okey, habis untuk uh, lengkapkan carta. Ini adalah antara contoh lengkapkan carta ya untuk anak-anak uh, SPM 2020 yang berada di rumah. Okey, kita akan lihat. Tapi okay. macam perkara yang merosakkan ibadat tadi itu, uh -huh. uh, kita boleh berbuah apa-apa saja ke ataupun kita kena ada hafal semua okay. sekali? Okey, uh, sebenarnya Dayak Aiman, ya dalam tasawur memang dia ada uh, mengandungi yang tadi itulah uh, apa? Hanya ada tujuh ini saja yang perlu dihadamkan oleh anak-anak uh, atau -anak saulah oh, tentang terma-terma yeah. yang mana jika perkara merasakan ibadat kalau azan ni bagaimana ngungkit-ngungkit uh, ni -ngungkit macam mana sebab uh, di mana ianya uh, berada di dalam uh, topik tekatan lima tentang ibadat uh, dan juga memang pelajar kena jawab mengikut Cantik. kepada nilah mm -mm. bentuk. saya rasa insaf sekejap ustazlah. <laughs> Sebab apa suka gata orang. Kan, <laughs> gumpat dekat WhatsApp lah sebagainya kan. Ah ni kita. Maknanya kan apa ni mudah lupa insya-Allah kita sama-sama pun memang apa ni berbuat dosa kita akan sentiasalah akan hmm. cuba uh, berubah saya sendiri pun ada juga kadang-kadang hmm. kadang-kadang kita tak perasan kan hmm. nak ayataiman ha, bila ustaz jadi... sebut uh, apa nama mengungkit uh, kebaikan tu Allah kabar rosak amalan kita kan itu. <laughs> okey best bestlah subjek ni okey kita pergi yang seterusnya ini yang terakhir. Ini hmm. yang ditunggu tunggu Eh? Kalau boleh, dia nak terus habis dia jawab yang terakhir ini, terus dia nak melangkah keluar. Ha, tak sabar-sabar. Ada juga yang tanya kepada saya, boleh tak Usazah, kalau kata saya dah habis jawab, terus nak keluar dewan. Tak hmm. nak lacak. Saya rasa betul dah 40 soalan ni. Jangan. Tunggu dan duduk. Baca dulu soalan tu betul-betul. Hmm. Dan lihat, semak semula. Adakah ya. jawapan yang diperlukan itu betul? Okey. Kita lihat bahagian B tandakan betul ataupun salah. Okey kita akan lihat soalannya biasanya ada empat uh -huh. empat soalan yang terkandung dalam salah dan betul. Uh -huh. Okey. Soalan 37. Okey, Umi nak tanya kepada Adriana. Okey Adriana, cuba Adriana jawab. Soalan ke-37. Ancaran ujian Allah SWT terhadap pemilik harta yang lemah imannya ialah mereka sentiasa menunaikan ibadat wajib. salah. Okey, kenapa salah Adriana? sebab ada uh, dia kata pemilik harta yang lemah imannya. Bila ha. kita, uh, kita lemah imannya, kita takkanlah kita nak sentiasa menunaikan, menunaikan ibadat wajib Okey, betul kita lah Diana kan. Hmm. Dah lah dia kata lemah iman, lepas tu takkanlah dikaitkan dengan orang yang buat ibadat wajib. kan? Jadi jawapannya adalah salah. salah. Hmm. Okey. Ke 38 pula. Izzat siapa? Izzat nak cubalah. Izzat? Ah. alah Izzat. Okey, Izzat. <laughs> Okey, Izzat Hatta. Cuba yang ke 38. Okey, implikasi larangan pencerobohan harta ialah kehidupan orang miskin akan teraniaya. Kehidupan orang miskin akan teraniaya. Okey, implikasi ataupun kesan. Apa kata kuncinya Aizat? Aizat, izahata. Ah, uh, implikasi larangan pencerobohan harta. Implikasi larangan pencerobohan harta. Okey, uh, betul ataupun salah? Uh, salah. Salah. Sebab apa salah? sebab uh, dia memberi faedah kepada orang miskin ni. Dia akan tak terancam bila ada larangan pencerobohan harta itu. Okey, betul eh bila kesan larangan pencerobohan harta, uh, lagi lah bagus kan bila ada apa larangan pencerobohan harta sepatutnya tidak berlakulah kepada orang miskin kan? Uh, jadi bila ni jawapannya adalah uh, salah. Okey. Nizam mm -hmm. Hatta? Okey 39. Dan Aiman nak bacakan tak untuk okay, 39? Okey best juga ni. Soalan okay. ni, antara uh, ciri ajaran sesat ialah kepercayaan kepada uh, penyatuan beberapa agama terbesar di dunia sebagai agama yang sepatutnya menjadi uh, anutan kepada semua manusia. Hmm. Ah. Uh, jawapannya apa ya? Antara ciri ajaran sesat ialah kepercayaan kepada penyatuan beberapa agama terbesar dunia sebagai agama yang sepatutnya menjadi anutan kepada semua manusia. Ha, kalau kita lihat ajaran-ajaran yang ada dekat Malaysia ni kan, mm -hmm. ah ha, dai aimi contohnya ah Ayah Pain Aha. ataupun ajaran Ibu Yati. Mm -hmm. ha, biasanya mereka akan buat apa? penyatuan beberapa agama kan? Ha, jadi betul ha, ke? Ah dia akan combine semua semua agama menjadi satu. Jadi uh, betul ke tu? Ya, betul dah ha, yang Aiman, ha. okay. Ah ha, betul jawapannya. Oh tahniah nak semua Yaman. agama, agama ni agama ni. Ha, yang mana kom... mudah aja dia ambil ha, kan. Dia mudah dia satukan <laughs> semua. Okey. Jadi kita lihat, ya, betul jawapannya dari Aiman. Okey, terima kasih. Okey, dan terakhir sekali untuk bahagian B ini, okey, yang soalan yang ke-40 kita cari siapa yang nak penutup ni. Ha. Okey. Uh, Syazwana lah, Syazwana penutup. Okey Syazwana nombor 40. Binang 40. Nombor 40 ialah cakap mengerjakan segala perintah Allah merupakan satu daripada cara menghayati sifat Rabbani Okey betul ke salah? Ha. Betul. Okey sebab so apa betul? Ah uh, sebab bila kita ikut segala perintah Allah ah uh, kita akan ah uh, hayati lah sifat Rabbani tu. Oh betul ya sifat Rabbaniyah. Hmm. jangan keliru dengan rububiyah rububiyah, hmm. rububiyah ya di dalam konsep ketuhanan hmm. menceritakan tentang Tuhan di mana kalau kata konsep uh, rububiyah pula uh, Rabbaniyah dalam prinsip pandangan Islam kan ha hmm. uh, prinsip pandangan Islam kalau rububiyah di mana Syazwana rububiyah tu di dalam prinsip Islam okey rububiyah itu di dalam prinsip Islam okey hmm. apa, apa maksud Rabbaniyah? kalau Rabbaniyah, Syazwana Uh, kalau rubaniyah Robania, uh, uh, rubaniyah uh, ni konsep ketuhanan iaitu uh, segala peraturan nilai prinsip uh, uh, adalah berdasarkan al-Quran adalah lengkap berdasarkan al-Quran dan hadis. Ya yeah, uh -huh. betul eh uh. tapi kalau rububiyah ia berada di dalam uh. kalau uh, rububiyah rububiyah konsep ketuhanan Okey, konsep rububiyah. Okey, uluhiyah, asma mm -hmm. wa sifat di dalam konsep ah. ketuhanan. Oh. Tetapi kalau rabbaniyah di dalam prinsip pandangan Islam dia ada rabbaniyah, syumuliyah, alamiyah dan banyak lagi lah sabat merunah. Ah. Jadi pelajar kena fahamlah hadamkan terma-terma tu. Jadi jawapannya okay. adalah Betul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 40 markah. 40 markah. No. Okay. okay Zah, saya ada soalan lah. Okay. Kan, dalam 40-40 soalan ni, Zah, biasanya apa kesilapan yang biasa pelajar lakukan ni, Zah? Okey, kesilapan ha. pelajar dan Aiman, biasanya tumpuan kepada istilah. Ya. Di mana apabila pelajar tidak menghadamkan uh, so, uh, apa, soalan itu dengan betul, kemudian mungkin terlupa dengan hmm. maksud kepada istilah itu. Jadi biasanya kesilapan dalam kertas satu ini banyak berlaku di dalam soalan istilah. Hmm. Uh, jadi kadang-kadang dia buat istilah tu jawapan yang berlainan lah. Nah uh, biasanya kalau untuk lain, uh, yang ni senang untuk skor, dia boleh baca dan fahamkan, tetapi istilah uh, untuk uh, apa anak dikatakan. Uh, daripada ustazah sendiri uh, tipsnya adalah memang perlu baca uh, cuba fahamkan buat uh, kata, baca kata konsepnya nanti buat akronim dan faham kehendak soalan dan boleh jawab dengan baik. Okey ustazah bila ustaz sebut ustazah uh, sebut akronim tu uh, mungkin korang boleh share tak apa-apa akronim yang korang ada buat. Mungkin boleh sharekan dengan kawan-kawan kita di rumah. pelajar-pelajar hmm, boleh kongsikan dengan kawan-kawan uh, kita di rumah. Ha, tadi tak silap saya, Suza sebut tentang akhir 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 ni Al-Quran, hadis, ijma, kias. Yes. Okey. Ada tak murid-murid yang nak try? <laughs> apa lagi akronim yang murid-murid ada buat? Ha, kongsikan dengan kita. Okey, cuba seorang kongsikan akronim yang awak buat. Okey, okay, silakan. Syazwana. Uh, ini yang uh, Umi ada sebut tadi. Kalau uh, yang... Uh, apa tu nama dia? Uh, kalau azar tu kita ingat annoying maksudnya kita ungkit-ungkit kebaikan yang kita buat sampai kita sakitkan uh, hati orang lain. Oh yeah, uh, annoying tu eh. Ah -huh. uh, tapi semua story uh, tadi kan. Ya ujub u betul tu. Ujub u tu. Best ah Jadi uh, saza sebut tadi yang saya ingat lagi adalah uh, 3P satu 3pik. R. satu ar uh, Rasulullah. Uh, percakapan, hmm. perbuatan, perbuatan dan penyaksian. pengakuan. Rasulullah sallam. Okey ah saya dah dua dah. Ah uh, hmm. murid-murid siapa nak sebut lagi? Ha uh, ada lagi satu akronim. tak? Satu lagi <laughs> akronim. <laughs> akronim. Okey, okay Emilia. Ah oh, okay. uh, lagi satu yang untuk ah uh, fiqh istihad ah uh, dengan Fatwa. Okay. Okey, nama uh. ingat F F I W-A F-I-Q oh, Fakwa uh, Setiap uh, perkara tu Dia ada macam keperluan Maklumat kebaikan Tiga empat empat tu lain-lain So macam saya lebih suka Ikut uh, aturan dia Macam keperluan Dekat F-I-Q-A ni um, Apa dia punya keperluan dia Tu maklumat dia apa So macam lagi nampak lah Mana kena hafazkan Itu sebab banyak hmm, hmm. Sebab setiap okay. term tu Dia ada keperluan dia Alright Ustazah uh, dalam banyak-banyak. Tahniah eh. Uh, Kimila ni budak cerdik ni kan. <laughs> Okey Ustazah. Biasa dalam uh, topik uh, tasawur dah tingkatan 4 dan tingkatan 5, topik mana yang biasanya pelajar akan melakukan kesilapan ni? Biasa topik mana ni? Yang berat sikitlah. Okey, yang agak berat bila di dalam sistem perundangan Islam oh. pelajar memang agak sukarlah untuk hadamkan kadang-kadang ada sampai dia tak nak pilih soalan tu, sebab itu hmm. dalam kertas dua ada dia tak nak pilihlah soalan yang berkaitan dengan perundangan Islam sebab dia kata macam keliru antara uh, tentang apa, uh, bagaimanakah prinsip uh, negara Islam dekat situ pemerintahan jadi banyak lebih kepada sistem politik Islam lah Aha. di situ uh, jadi terma-terma uh, itulah pelajar perlu hadamkan okey kalau kata yang lain uh, apa lagi? tajuk-tajuk uh, yang uh, rasa susah kalau Adriana rasa mana yang susah topik yang perlu dihadamkan lagi saya rasa saya agak susah nak ingat yang al-musyarakah, mudarabah. Ah, itu di bawah sistem ekonomi, ekonomi Islam. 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 Ha, kita ada al-bai' bi-tsaman ajil. Oh. Lah itu kita buat pinjaman perumahan, pinjaman kereta menggunakan terms uh, al-bai' bi-tsaman ajil. Ah, ah. so boleh cerita sikit tak? Ah uh, Adriana. Oh sebab dia kata susah tu mesti dia fokus ni dengan subjek ni. Ah uh, baik bi ajil ni apa dia? ee um, di macam kita uh, hutang tapi secara ansur-ansur. Oh, dia dekat ansur-ansur. Kalau macam kita beli kereta tu macam tu ke? Ah, uh, macam tu, beransur-ansur. Oh. oh, maknanya dia dah fakih lah tu. Susah kan? Ah, <laughs> okey, tanya Tania, ada anak. Dalam beli kereta lah tu. <laughs> okey, uh, lagi ada tak murid-murid uh, lain yang rasa berat uh, bab tersebut? Ha, kalau tak ada jawapan tu Ustazah maknanya semualah senang tu hmm. <laughs> dah bersedia Baik. Dah ni lagi lima hari lagi insyaAllah uh, murid-murid ada tak apa-apa soalan yang kita nak tanyakan kepada Ustazah tapi jangan tanya soalan apa yang keluar tau <laughs> <laughs> ada tak soalan daripada murid-murid ha. daripada mana-mana topik ni peluang anda semua untuk bertanya kepada Ustazah kalau tak ada yang nak bertanya ni kita tanya kat dia lah Hmm. ha, pelajar kita tanya kita tanya kepada murid-murid lah boleh. Okey, uh, boleh. Okey, tadi saya teringat tadi ustazah ada sebut tentang uh, syariah. Ah, ya betul. Ha, jadi agama, syariah ni dia tak silap saya ada lima ustazah. Ya, jadi betul. tolong sebutkan kelima-lima maqasid tersebut. Siapa nak cuba? Okey, ha, <laughs> siapa nak cuba? Ah, ha, Izat nak cuba Izat. Ha, Izat Okey, tak pun kita try lah. Kadang-kadang lah lima, boleh try satu, dua ke? Izzat, boleh oh. cuba? Uh, sorry. Ah. ah, dua, dua. Boleh tak Izzat? Memelihara yang pertama. Memelihara. Uh, Memelihara agama. Okey, yang kedua memelihara apa lagi? Okey, memelihara agama, keturunan, nyawa tu dalam bahagian mana? Topik mana? Haa. Ya. Okey, uh, iaitu uh, praktikal kan yang boleh di uh, laksanakan kan oleh semua a uh, apa ni yang beragama Islam kan eh. Okey. Okay. Jadi memelihara Izat di tengah fikir tu. Ha, tengah, dia tengah. Ha, dia tengah ha, Mungkin malik. sahabat murid-murid uh, lain nak bantu Izat? Hmm. Ada tak? Siapa nak bantu ha. Izat? Okey. Siapa nak siapa nak bantu? Emilia Boleh bantu? Tak, um Okey, satu. Yang pertama. Memelihara. Memelihara. Memelihara nyawa. Okey. Okay. Memelihara akal. Uh -huh. Memelihara keturunan. Uh -huh. Dengan memelihara keselamatan negara. Ada satu lagi. Memelihara. Ha. Um, nyawa, akal, keturunan, harta benda. Mm -hmm. um, Ini paling penting kita, sekali. Paling penting sekali. Kita ha. kena jaga. Jaga apa? <laughs> memelihara. <laughs> Melara A. Ah? Tama, tama. Ah, yeah. okay, okay. Ah. Ya. Ah. Ya. Oh, dapat bulmak lah. Camelia, Tania. Ah, Okey, terbaik. Okey. Jadi, uh, susah mungkin ada kita nak test lagi pelajar-pelajar kita ni? Ah, apa ni? Uh, tapi saya ada sedikit lagi perkongsian ya. dari ah, amal. cantik. Kalau sahusah. kata untuk amalan, macam mana kalau kita nak cemerlang? Aa, ha. sebelum kita nak menghadapi SPM uh -huh. tu apakah amalan yang boleh kita lakukan sebelum kita nak uh, kita nak menduduki peperiksaan tasawuf semua. Okey, sebelum tu uh, Okey, saya terlupa untuk ah uh, berkongsi mengenai larangan sebenarnya larangan yang ada dalam kertas oh. satu, ada larangan-larangannya uh -huh. iaitu Uh, apabila pelajar Memberikan jawapan itu Tidak boleh Lebih daripada satu Di dalam kertas uh, objektif Okey Dan juga Hitamkan Lebih daripada satu jawapan itu Adalah satu bentuk kesalahan lah, Larangan hmm. Memang dilarang Kemudian memberikan jawapan Lebih pada soalan bahagian B Iaitu objektif berstruktur tadi Tidak boleh lebih okay. Kemudian memberikan soalan jawapan Yang berpola Kita akan lihat Contoh berpola macam mana Okey contohnya begini Bila dia jawab Okeylah uh, Tak nak baca soalan Nak jawab A eh, eh, Semua sampai habis Maknanya B, B semua. Ataupun kalau kata jawapan yang bertindih. Mana-mana nombor lima, dia jawab C, dia hitamkan dan B pun hitamkan. Jadi tidak boleh jawab beginilah untuk aa, kertas satu. Okey, ini untuk larangan lah. Untuk jawapan yang aa, berbentuk berpola begini, tidak boleh. Dan juga kita tidak bolehlah nak bilang, okey, satu soalan ni A berapa, B berapa. Kalau boleh baca dulu soalan, tengok kepada jawapan, itu yang lebih penting. Daripada kita lihat kepada jawapan yang... Inilah kita buat bersih ni ah, tak naklah tak digalakkan. Mm -hmm. Okey dan untuk amalan murid cemerlang, okey untuk anak-anak yang berada di rumah dan juga anak-anak umur yang berada di eh, sana di mana kalau kita dapat amalkan hari-hari sebelum kita nak uh, menghadapi peperiksaan kita makan kurma ikut kepada sunnah amalan sunnah Rasulullah kurma dan kismi dan juga kita minum madu setiap hari uh -huh. dan juga lebih baik kalau kita pertambahkan ibadat nawafil iaitu kita buat solat hajat kalau kata rajin kita bangun untuk buat qiyamul lail berpuasa sepanjang peperiksaan kalau kalau kata boleh untuk berpuasa kita cuba buat kemudian kita kena banyak bersabar insyaallah lagi lima hari je lagi adalah battle terakhir perjuangan terakhir Nanti sebelum pada hari sampai pada hari Khamis nanti mm -hmm. dan juga banyak bersabar dan konsisten dalam mengulang kaji. Mm -hmm. Di mana kata-kata wali Allah kita al Hakim, setiap usaha bergantung kepada keyakinan, usaha tanpa keyakinan akan menemui kegagalan. Ya Saza. bukan setakat kita baca buku kulit ke kulit tapi ingat itulah tawakal kita, usaha dan ikhtiar kita untuk dapat A dalam subjek Tasawur Islam. Terima kasih ustazah. Sama -sama dan terima sama kasih pelajar-pelajar murid-murid sekalian atas komitmen anda semua dan saya yakin anda semua akan dapat full A dalam subjek Tasawur Islam. Alright. Bye semua. Okey. Didi TV KPM. Saya Nurkazli Mirza bapa kepada pelajar Muhammad Aris Safli Uh, ingin mengucapkan tahniah kepada para pelajar semua pelajar SPM semuanya khususnya pelajar Matab Bendah Sains Mara Pengkalan Hulu kerana telah berjaya menghadapi peperiksaan SPM dengan jayanya jadikan peperiksaan SPM ini sebagai titik permulaan untuk menghadapi cabaran yang lebih besar pada masa yang akan datang insyaallah ayah dan merakata ucapan all the best dan mudah-mudahan semuanya diberikan kelancaran dan kemudahan seterusnya mencapai kesusahan yang cemerlang iaitu A+ dalam pusat SPM itu nanti.